听话哦，很乖的孩子哦。他不用我们担心啊，父母亲担心。他读小学到中学到他做工的时候，都是一样的，负责任的。姐姐孩子啊，每次回来就带他们去逛街，去shopping走，就拍照哦，很喜欢拍照，是拿着那个相机就拿拍照。可是没有回来，都做工的时候没有回来打电话，每天都有打电话回来。我认为他是一个非常正直的人了，而且做事非常有责任感了。Pada 15 Julai 2009, SPRM telah menyebu pejabat YB Enyong untuk mencari dokumen berkenaan perbelanjaan peruntukan Kerajaan Negeri Selangor. Teo Peng Hock telah dibawa ke pejabat SPRM untuk memberi keterangan. 当天是我们协州正在开这个州议会，那反贪会官员来到我的办公室，当时候民副在场，那他就通知我，这个有关这个反贪会来到办公室要调查有关这个拨款的这个问题了，所以我就直接从这个州议会回到办公室，那看到一群协州反贪会的官员已经在现场，那他们要求调查一些文件，那我们都愿意跟他配合。到最后的时候，他就要求民副，跟他们回去，录取口供了。当时我们也没有太大的这个反对了，因为我们认为这个没有什么好害怕的，而且我们光明磊落。他被带走之后，我们就安排律师跟着去了，因为在现场的时候，有关的官员就表示说律师可以陪同录口供，所以我们就请律师跟随这个反贪会的官员呢到这个协州反贪会的办公室，但是结果呢，律师去到的时候却不允许陪同民副录取个口供。那到晚上的时候，我们看民副还没有被释放，那在凌晨的时候，我就跟几位同志还有一位律师也去到这个协州反贪会的这个办公室，在外面敲门等了大概有我看40分钟吧，没有回应，没有回应。我们大概等了1个小时过后呢，反贪会官员才出来，告诉我们说，民副应该是在凌晨大概是4、5点之间会被释放了，所以他叫我们可以先回去了，因为民副在里面嘛，我们也不认为说你只是一个证人而已嘛，你在里面也不会受到怎样的一个特别的对待啦，只是录取一些口供而已嘛，所以我们就过后我们听了这番话之后，我们就离去了。Walau sebagai seorang saksi sahaja, Teo Peng Hock tidak dibenarkan keluar dari pejabat SPRM. Pada keesokan paginya, beliau ditemui mati di koridor tingkat 5 Plaza Masalam. Pejabat SPRM terletak di tingkat 14. 放工的时候，大概5点多，我就接到苏慧的电话，他说汉华的另外一个助理打电话来说，有人从反贪会大厦的那个大楼掉下来，相信是民副，要我们赶着去。大厦警察出入有警察围着了，很多人在外面集合着，然后我进到里面，他就带我们上案发现场14楼，让我们继续上到14楼的时候，警方接我们进去反贪会的其中一个会议室，那边里面坐着欧阳汉华跟另一个反贪会的官员。然后有一个警察进来，他进来我就问他，我要见我哥哥，我要去看案发现场，我要去看当天他坠下楼的那个窗口，被扣留的那个房间。他原本答应我们，可是转身出去，回来告诉我们不能。他说案发现场很乱，我们不能进去看。So I approached the police and asked them for permission to
for the family to identify the body. That request was turned down, and subsequently there were arguments with me insisting that the family be allowed to see the body from afar. I mean, we're not asking for the family to go to interfere with the crime scene. 到9点多，他才给我们进去看。大致上他都算完好，只是他脸上有疤痕，然后他的下巴这边有一个很严重的伤口，一条整个过去很深的伤口，然后他手上有很多红色，好像被人弄成灼着的那种痕迹。还有他的肚子有瘀伤，他的手表不在了，在他的手表附近，他手寸这边有伤痕。我们就问那个警方为什么有这种伤痕，因为我不知道他手上留下的那些痕迹，肚子留下的痕迹，或许可能是被人家殴打过，被人捉着所留下的痕迹。还有他这边也是红，可是我们不明白，我们只是普通人，我不明白这些代表着什么。就是本地法医只有10多个，有好几个不在吉隆坡，然后就联络了一个本地法医，是那个人叫 Dr. Prasan。雪州政府他们告诉我们家属 ，Dr. Prasan 已经答应了，要帮我们在隔天7月17号早上的解剖，代表家属进行解剖。可是7月17号早上，我们等了很久，这个法医都没有出现。Dr. Prasan 被警方带走了，在8点早上就被警方带走了，然后被带去一个会议。跟警方还有跟医院的院长还有很多我们不认识的人一起开会。那我们开会到很迟，还有几个小时在里面，我们在外面等不到他。过后他们出来了，要开始解剖，我们才知道这都是Prasan并不是代表家属。他被邀请成为警方的代表法医，但我们家属没有法医。Selepas kematian Teo Peng Hock, satu inkuas ditubuhkan untuk menyiasat punca kematiannya. SPRM cuba mengelak tanggungjawab dengan mengatakan bahawa punca kematian adalah bunuh diri. Oleh itu, Kerajaan Negeri Selangor telah menjemput Dr. Pontip, seorang bakar forensik dari Thailand untuk memberi bantuan. Pada 21 November 2009, Peda Siasat kali kedua telah dijalankan. I looked through the picture and we found, first of all, it's a case of fall from height. The injury here in the neck, where it's a protected area, we cannot find this. So we have to aware about the torture or maybe the pre-fall injury. Secondly, in this case, it's not a typical injury of the fall from height. That was the injury of the genital area. It's an anus. Yeah. In my opinion, my experience, I've reviewed 70 cases of the fall from height here in
in my institute. All of this are a suicide case. There is no injury in the neck. That I say that it's a protected area. So we have to be aware about the pre-fall injury. Secondly, the patterns of the injury in the neck, it looked like the manual strangulation. We call it a coin-like lesion. It's a contusion in the round shape. And for the forensic pathology, we have to aware about the manual strangulation. It's should caused by the finger pressure on the skin. Walaupun Dr. Pontip merupakan seorang pakar forensik yang terkenal dan berpengalaman, beliau tidak dibenarkan melakukan postmortem kedua kerana ijazahnya dari Universiti Mahidol tidak diiktiraf oleh Malaysia. Beliau hanya dibenarkan untuk menjadi seorang pemerhati dalam kes ini. For the second autopsy, I found that, first of all, the pathologist from the police side, he can access through the information of the crime scene more than me. Secondly, I think he looks very, familiar or closely. Close relationship, he has a close relationship with the police. But for me, how can? Because we have to be independent. And for lastly, for me, I've heard that no one can touch the body. But in the autopsy room, the doctor touched the body. He put the high oil bone and cut the high oil bone by himself. So it's not the agreement before that. Semasa inkuest hampir sampai tahap membuat kesimpulan, satu nota yang dinyatakan oleh Peguam Negara sebagai nota terakhir yang ditinggalkan oleh Teo Peng Hock telah dihantar ke mahkamah selepas ia dijumpa dan disimpan hampir setahun. Namun begitu, kesahihan nota ini disyaki kerana tulisan dalam nota tersebut tidak dapat disahkan sebagai tulisan Teo Peng Hock. Terdapat pengguna internet yang telah membandingkan tulisan dalam nota ini dan berpendapat bahawa nota ini mungkin dicipta. Adalah tidak munasabah, bukti baru tiba-tiba muncul selepas hampir setahun siasatan dijalankan. Wakil Peguam Negara juga telah melakukan pelbagai aksi-aksi dan spekulasi yang pelik. So, all the while when you testify this morning, you said that somebody harm him when you said about strangulation, okay? Or he strangled himself. Well, I think my letter should be going back to his notes. This witness has not said anything about strangulation this morning. She's gone beyond that. He strangled himself. It's more than strangulation. My husband just said he strangled himself. Yeah. Oh my God. You can show us how that is. 我们对今天的这个判决非常失望。我想问上一句，你给我们的真相是如此吗？要我们等 inquest？ 你要回答我们为什么是open verdict？ 如果你当初讲答应我们成立妄想调查委员会调查死因，就不会有今天这个open verdict。也是听。从一开始都没有从谋杀的方向进行调查，然后就算我提出来告诉我们，名副其实的伤口是坠楼前的伤口，名副有很多，这个伤口坠楼前的伤口可以导致一个人半昏迷。甚至完全昏迷，可是这个说法我们验尸庭的验尸官已经接受了，可是到最后他却把这个案件判成悬案，这是令人难以置信的。 Kerana menerima tekanan daripada rakyat dan untuk mengambil hati pengundi dalam pilihan raya kecil yang akan datang, Perdana Menteri Malaysia, Dato' Sri Najib mengumumkan pada 7 hari bulan Januari 2011 bahawa Suruhanjaya Diraja akan ditubuhkan untuk menyiasat kes ini.
Walau bagaimanapun, pihak kerajaan akan meneruskan keputusan yang telah dibuat sebagaimana yang telah saya nyatakan pada 17 hari bulan Julai tahun 2009 untuk mewujudkan satu Suruhanjaya Diraja dengan terma-terma khusus untuk meneliti dan mengkaji peraturan berkaitan soal siasat yang digunapakai oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia dan untuk menentukan sama ada berlaku pencabulan hak asasi semasa proses soal siasat terhadap mendiang Teo Beng Hok. Under the Criminal Procedure Code, where there is a death which is suspicious and where investigations by the police cannot conclude as to the causes of death, then the Attorney General can ask a coroner to hold an inquest in order to determine the circumstances surrounding the death of the deceased and also the causes of death. The RCI is broader. You have an RCI which was given a task, a broader task, which means it goes into things like looking into the procedures adopted by the MACC, whether or not those procedures were harsh, whether or not they were cumbersome, oppressive, and if so, whether or not those procedures ought to be revisited, corrected, and suggestions as to how it is new measures could be put in place so as to ensure that such an incident does not take place again. So of course the RCI can also probe into the cause of an incident. Walaupun pada mulanya keluarga Teo telah meminta Suruhanjaya Diraja ditubuhkan untuk menyiasat kes kematian Teo Beng Hok, mereka menarik diri tidak lama selepas ianya ditubuhkan. The other angle of it, of course, which we took objection to in the RCI, is that we did not want the officers of the Attorney General's chambers leading or assisting the Commission, because we saw for a fact that in the inquest they were represented as well. They were there to assist the inquest as well, and it was their case at all material times that it was a suicide. So how do you say that these people are independent? When you know for a fact that they had just gone to an inquest, they had made a submission that it is suicide. When the coroner did not agree with them, they took it up on revision to the High Court because they wanted it overturned, which means that they were pushing for a finding of a verdict of suicide. Now, it's the same persons there who are going to be presenting the evidence to the members of the Royal Commission. So you have to understand that when we appear, be it in a court of law or any forum in which we expect a just decision, who presents the information is critical. It's critical because you need to be assured that the person who presents the evidence is going to present all the evidence, including evidence which is not favorable to them, and then leave it to the forum to decide, be it an RCI or otherwise. In this particular case, we have the same people who are saying it should be a suicide, but who are then given the task of assisting or presenting the evidence to the RCI. And that's the reason why we said, insofar as we are concerned, that was not correct. Dalam tempoh Suruhanjaya Diraja masih dijalankan, banyak saksi telah menukar kenyataan yang dibeli oleh mereka semasa siasatan polis dan inquest. Terdapat juga saksi yang menjawab soalan dengan jawapan tidak ingat, tidak tahu, dan berlakunya kejadian di mana saksi merujuk kepada nota yang disediakan oleh pihak lain semasa menjawab soalan. Saya nak tahu pakcik ya, semenjak semalam saya nampak pakcik merujuk kepada diary pakcik ya. Ada catatan-catatan yang di-type dalam komputer. Itu catatan pakcik sendiri ke atau ada orang bunyi? Saya sendirilah buat. Pakcik buat sendiri.
Boleh pakcik tunjukkan kepada mahkamah apa yang pakcik rujuk selama semalam dan hari ini, yang pakcik lihat dalam diary dan asyik membaca dalam diary? Itu diary buku ni tak ada apa ya. Oh. Apa ni pakcik? Saya lihat dia baik, dia tidak mencurigai anggapan saya dan sebagainya. Apa benda ni pakcik? Siapa yang menyediakan nota ni pakcik? Saya sendiri. Pandai juga pakcik menggunakan komputer pakcik? Pandai alignment dan sebagainya. Ejaan pun bagus. Saya tengok. Dan ini ya, kalau ini catatan Encik Khairuddin sendiri kan? Ya. Mengapa baris kedua tu, mengapa ada soalan di situ? Macam orang tanya Encik Khairuddin, mana Encik Khairuddin tahu dia tidak mencurigai? Mengapa rujuk kepada sendiri sebagai Encik Khairuddin pula? Di samping itu, satu tapak kasut telah dijumpai polis di luar tingkap pada tingkat 14. Suruhanjaya Diraja berpendapat bahawa tapak kasut ini mungkin akan menuju kepada maklumat. Mereka bersetuju untuk menyiasat tapak kasut ini. Walau bagaimanapun, selepas didapati tapak kasut ini bukan dimiliki Teo Peng Hock, Suruhanjaya menafikan kepentingan tapak kasut dengan memberi alasan tapak kasut akan dipengaruhi oleh perbezaan berat badan. Suruhanjaya Diraja juga mengupah profesional tempatan untuk mengaji semula proses kejadian. Laporan menunjukkan Teo Peng Hock hanya boleh mencapai tempat yang dibaringnya dengan kaedah ditolak. Sekali lagi, laporan ini ditolak oleh Suruhanjaya Diraja dengan alasan profesional tempatan yang diupah oleh mereka itu bukan profesional dalam bidang tersebut. Sepanjang tempoh siasatan, saksi-saksi penting untuk kes ini juga telah menerima pelbagai ancaman dari pihak tertentu bertujuan untuk menghentikan mereka daripada memberi keterangan dalam mahkamah. We had complaints. There were complaints that Dr. Pontip was followed. There were complaints that Dr. Pontip had received threats. There was also, you don't have to go far. You had the minister in the Prime Minister's department himself saying openly that she's a liar, and that of course puts pressure on a witness when the witness goes to court. So this is the reason why it is that when Dr. Pontip had to come back the second time to testify, we had to request that she be given protection, to make sure that she was safe. It's sad, but that's what happened. Some of the police said that if I went to Malaysia for the testifying, and if there is a mob, maybe I will be arrested. And I think we call it a threat by the local authority. Kewujudan kes penipuan dan ugutan serta laporan-laporan yang menunjukkan kemungkinan Teo Peng Hock dibunuh semuanya ditolak. Hal ini telah membuktikan ada pihak yang cuba menyembunyikan kebenaran. Persoalannya, pihak mana yang ingin menanamkan kebenaran? Mengapa mereka tidak mahu kebenaran kes ini didedahkan? Rasa saya ini kes Teo Peng Hock ni satu kes yang besar kerana siasatan SPRM Suruhanjaya Pencegah Rasuah ni baru ditubuhkan. Jadi mereka nak membuktikan mereka melakukan sesuatu. Dan dalam masa yang sama juga, kes ni bukan kes biasa. Kerana kes ni latar belakang ini ialah politik kemenangan Pakatan Rakyat pada 8 hari bulan Mac 2008. Jadi ini latar belakang dia, kemenangan Pakatan Rakyat, SPRM yang baru, dan mereka nak membuktikan kepada political master dia, iaitu nak membuktikan kepada Najib, kepada United Malay National Organisation bahawa mereka menjalankan sesuatu. Jadi mereka menyiasat Teo Peng Hock. Kes dia bukan besar sangat kalau berbandingkan rasuah yang dilakukan kapal selam Scorpion itu 3 bilion. Ini hanya tak sampai pun RM5,000. Tapi mereka melakukan siasatan daripada pagi, malam, siang, 24 jam, 78 jam. Siasatan ni, ini bukan siasatan, ini satu penyeksaan. Dia ni siasat sampai mengaku. Ini yang berlaku. Jadi kes ni untuk saya ialah satu kes pembunuhan. Dalam bahasa Inggerisnya, it's very simple. It's a murder. Dia kerajaan yang
kes SPRM nak nyiasat ni kerana dia nak menjatuhkan kerajaan Selangor. Jadi nak burukkan kerajaan Selangor, bahawa kerajaan Selangor ni sama dah, dia rasuah jugalah, rasuah. Ini kes beli bendera bulan Ogos kan. Ini tak. Jadi nak tunjukkan. Jadi dia memang bercita-cita nak rampas balik Selangor lah. Kerana Selangor ni adalah negara terkaya di Malaysia. Ini negara terkaya di Asia Tenggara. Ini duit poket ni tau, Selangor ni. Dari zaman Datuk Harun dulu lagi, inilah tempat duit poket negeri Selangor ni. Dan sekarang, duit poket dah tutup. Kerajaan Pakatan Rakyat di bawah pimpinan Tan Sri Khalid. Tak ada rasuah. Zero. Tak bernapas lah United Malay National Organisation. Itu pasal lah dia mesti ambil balik. Jadi sekarang, projek dia besar. Dia ialah nak mengambil ini. Nak ambil ini kerana ini negeri kaya. Teo Byung Hok ni, saya cakap, dia berkorban lah. Dia dikorbankan dan satu pengorbanan kerana orang menimbulkan kesedaran. You ingat tak, lepas Teo Byung Hok tu ada pula Aminur Rashid ditembak. 17 tembakan, mati. Budak berapa tahun? Tak sampai pun 17 tahun umur dia, mati. Ini apa? Tak ada. Tak ada apa kes apa-apa. Kemudian kes Kugan, tiba-tiba mula-mula tu Kugan pukul diri dia sendiri. Teo Byung Hok kalau tengok dalam kes semasa dibicarakan kes, salah seorang daripada peguam daripada kerajaan United Malay National Organisation katakan Teo Byung Hok cekik diri dia sendiri. Dia meloncat, kemudian tak mati lagi, dia cekik diri dia sendiri. Ini yang berlaku di Malaysia kan. Tapi sekarang tak boleh lagi lah. Sekarang tak boleh lagi. Kerana rakyat telah makin sedar. Saya cakap tadi lah, kerana ada media baru, ada blog, ada YouTube yang gambar ada keluar YouTube kan, dia cekik, dan tak boleh. Tidak ada kemungkinan lagi dia nak menipu rakyat seperti dia menipu sebelum internet, sebelum YouTube, sebelum Twitter, sebelum blog. Tak boleh. Sebelum Malaysia Kini, sebelum Malaysia Insider. Dulu boleh, sekarang tak boleh lagi dah. Laporan Suruhanjaya Diraja telah dikemukakan pada 21 Julai 2011 setelah hampir 6 bulan dalam siasatan. Dalam laporan tersebut, 3 pegawai SPRM telah dituduh menyalahgunakan kuasa mereka dan telah mengakibatkan kematian Teo Byung Hok. Mereka adalah pegawai SPRM yang bernama Anwar, Ashraf dan Timbalan Pengarah SPRM Selangor masa itu yang sudah dinaik pangkat menjadi Pengarah SPRM Negeri Sembilan, Hishamuddin Hashim. Walau bagaimanapun, Suruhanjaya Diraja membuat kesimpulan bahawa Teo Byung Hok telah didorong untuk membunuh diri. Kes Teo Byung Hok mendapat sokongan luar biasa di kalangan rakyat. Satu gabungan beberapa badan bukan kerajaan yang bernama Malaysian for Byung Hok telah ditubuhkan. Pelbagai aktiviti dan kegiatan telah dianjurkan oleh mereka yang telah keluar untuk memberi sokongan kepada keluarga Teo dan menunjuk kemarahan terhadap pihak tertentu. 全民体民服是一个由龙雪儿堂民权委员会为主的8个民间团体发起的一个社会运动，它的目的是为了支持赵明福的家人去追求明福冤案的真相，以及为明福讨一个公道。当时就是我们一些朋友在出席了这个明福这个冤案1周年的纪念的时候，听到丽兰，也就是明福的妹妹的呼吁，她是觉得她不需要受益人士太多的同情，但是她要实际的支持他们赵家帮明福找寻真相的一个实际的协助。所以我们的朋友就后来有一个讨论，就私下一个讨论，后来我们就觉得这场运动不只是赵家的事，也不只是行动党或者是雪州政府的事，而是关系到我们全国人民，不能对这样子一个命案坐视不理。一个清清白白的证人，怎么可以到了一个执法机关的扣留所里面就无端端这样子死去？政府必须要给一个交代。Kita sekarang meminta supaya SPRM telus dan bertanggungjawab untuk melaksanakan satu tragedi rakyat itu diperbetulkan dengan menjadikan kes Teo Byung Hok sebagai satu asas di mana perkara-perkara sebegini tidak sepatutnya berlaku. In Parliament, I raised the question
as to the numbers of people who have complained of being ill-treated in the MACC offices. And if I'm not mistaken, there were some 59 cases. It's a lot. And of course, despite there being so many cases, till today, we have not seen even one case being brought to court. So this is something that needs to be dealt with, and this is the reason why we have said it is quite clear that this kind of a situation can be avoided. It is quite clear that if the government had the political will to stop this from happening, they can. One of the ways, as I have said many times in Parliament and outside of Parliament, is to start the recording systems. So when a police officer detains a suspect for questioning, he is on video. Once you do that, then there's no opportunity to abuse power. There's no opportunity to threaten. There's no opportunity to assault. There's no opportunity to kill. Now, the government must do that. They have to. If they don't, this will happen again. Now, after Teo Beng Hock, we have the case of Ahmad Sabani. It's strange, but it happened. This is the reason why we say it is true that we fight. It is true that we are looking for justice for Teo Beng Hock. But let me remind everybody here that the issue goes beyond just Teo Beng Hock alone. There are hundreds of others who have suffered the same. There are hundreds of families who are living in silence, who have not been able to say to the rest of the world, like Teo Beng Hock's family has been able to say, what their grievances are, how their loved ones died. Now, we as members of Parliament, we as the people, the rakyat of this country must push. We must push and ensure that the system is corrected, that this kind of thing does not happen again, that for once and for all, we know that if we have to go into a police station to assist in an investigation, if family members of ours have to go into police stations to assist in investigations, that they will be safe. That this will not happen to them. That they will not have to have their children growing up without them around. That they will ensure that the law protects them. This is the reason why we say, and we continue to push, for action to be taken against the officers who dealt with Teo Beng Hock that night, to make sure that a message is sent to the officers, not only of the MACC, but all officers who deal with suspects and witnesses, that if this is done, if this happens, you will have to pay for it. Dengarkan puisi ini, dengarkan syair ini, dengarkan lagu ini, gurindam syair untuk keluargamu, lagu puisi untuk anak kamu yang tak pernah kau lihat mukanya, lagu dan puisi untuk anak kamu yang menyambung perjuangan bangsa. Teo Beng Hock, kau gugur tak sia-sia. Teo Beng Hock, kau gugur membuka sejarah. Teo Beng Hock, anak terbaik bumi bertua. Dengarlah puisi ini, dengarlah syair ini, dengarlah lagu ini, gurindam syair untuk keluargamu, lagu puisi untuk anak kamu yang tak pernah kau lihat mukanya, lagu dan puisi untuk anak kamu yang menyambung perjuangan bangsa. Teo Beng Hock,
kau gugur tak sia-sia. Tio Peng Hok, anak muda pahlawan negara. Tio Peng Hok, anak terbaik bumi bertua. Tio Peng Hok, mati dibunuh rejim yang kejam.